So, iPhone 16 telah pun diumumkan dan harganya bermula daripada RM3,999. Nampak macam murah jugalah kan penurunan harga daripada tahun lepas. Tapi persoalannya dekat sini, berbaloi ke untuk korang upgrade? Especially kalau korang memang dah menggunakan iPhone 15 Pro ataupun 15 Pro Max. So, dekat dalam video ni, saya akan explain dekat korang kenapa mungkin korang patut skip je iPhone 16 untuk tahun ni. By the way, saya dah buat video pendek yang sama tentang tajuk ni di TikTok dan video tu FYP tau. So, kalau korang berminat boleh tengok dekat sana. Tapi, kalau korang nak tahu detail yang lebih lanjut, so stay tengok video ni sampai habis. Tapi sebelum tu, bagi korang yang belum lagi subscribe, please subscribe and follow me on my social media handle untuk more video like this. Thank you for the support guys. Yang pertama, kita akan bercakap mengenai design. Apabila kita bercakap mengenai design, benda yang paling ketara yang korang akan nampak ialah dari segi susunan kamera tu sendiri. So sebelum ni dia macam sengit, diagonal. So sekarang dia dah jadi vertical. Not only that, dia jadi vertical tapi dia ada macam highlight color yang lebih gelap. Yang ni untuk model 16 yang base, yang vanilla. So, Apple mengatakan bahawa tujuan dia membuat design decision macam ni, which is patah balik macam design dulu, ialah kerana lebih kepada nak memberikan kemudahan ataupun fungsi kepada nak merakam video ataupun gambar spatial tu kan. Dan benda ni cuma akan nampak atau terasa apabila korang menggunakan Apple Vision Pro. So, tapi sejujurnya, berapa ramai je yang beli Apple Vision Pro ni kan? Yang kedua ialah dari segi screen. So, kedua-dua iPhone 15 dan juga 16 menggunakan Super Retina OLED 6.1 inches. Sama, tak ada perbezaan. Tapi apa yang lebih teruk bagi saya ialah despite ni dah masuk tahun 2024, Apple masih lagi mengekalkan refresh rate 60Hz. Pada device yang berharga almost RM4,000. Ya Allah. Bad move Apple. Kalau tak silap saya lah kan, even the upcoming entry level phones from brands such as Redmi, Realme semua pun, walaupun entry level dah mampu memberikan 90Hz, harga RM5,600 tau. So macam, apa Apple buat ni? In fact kan, there's one phone yang saya akan review, which is Redmi 14C, harga lebih kurang RM500. Yang itu pun dah mampu memberikan screen refresh rate sehingga 120Hz tau. Serius. Okay, yang kedua dari segi chipset dan juga prestasi, performance. Ya, betul. The latest chipset A18 pada model 16 yang base yang vanilla model, dia akan memberikan pertambahan prestasi lebih kurang kira-kira 15 hingga 20% lah kalau dikomparekan dengan model yang sebelumnya. Tapi, kalau korang ni jenis yang macam guna phone ni lebih kepada untuk aktiviti yang biasa, yang harian. Contoh seperti korang setakat nak social media, scrolling through di social media kan. And korang bukan jenis yang power user sekalipun kan. Dia memang takkan terasa sangatlah dia punya perbezaan tu. Betul lah, dari segi day to day usage memang tak rasa beza sangat. Dia akan terasa sedikit perbezaan kalau korang ni jenis power user, especially kalau korang ni jenis yang nak main game yang berat ataupun buat video editing menggunakan smartphone. Yes, itu pun boleh dikatakan marginal. Konsep dia lebih kurang sama macam saya ada beritahu dekat dalam video saya di TikTok, di mana kalau korang boleh bayangkan contohnya katakanlah 15 Pro tu lebih kurang macam nasi lemak kosong. So model yang 16 ni dia mungkin lebih kurang macam nasi lemak tambah timun. So dia bukanlah macam nasi lemak ayam ke ataupun nasi lemak lobster seperti yang korang harapkan. Tak. Perbezaan dia memang very very small, very marginal. Apa pendapat korang? Ke korang rasa chip A18 ni berbaloi ataupun sesuai dengan keperluan yang korang perlukan pada masa sekarang? Cuba komen sikit. Okay, now let's talk about the camera pula.
Untuk kamera, kalau korang memang dah menggunakan iPhone 15 Pro ataupun 15 Pro Max, so korang dah biasa dengan boba 3 ketul lens tu kan, which is korang akan ada wide angle, korang ada, which is wide angle the default, and then you have the ultra wide, and then korang akan ada the telephoto lens. So dekat situ sendiri, bila korang kalau kata nak compare dengan the model 16 yang base yang vanilla tu, korang cuma ada dua lens, which is the wide and also the ultra wide. So you will lose out on the telephoto punya lens. So itu ialah satu kerugian yang agak besar bagi saya lah. Especially kalau untuk orang yang macam saya, saya sukakan the feature function of the telephoto lens tu kalau perlu nak zoom kan. Dan seterusnya, korang juga tidak akan dapat function yang macam Pro RAW ataupun Pro RES. Ni lebih kepada dos yang professional yang menggunakan features tersebut lah kan, untuk dia punya fotografi ataupun videografi. So benda-benda tu tak ada dekat the 16 yang base. So rugilah, especially kalau korang memang dah menggunakan 15 Pro ataupun 15 Pro Max. Dari segi bateri pula, surprisingly 15 Pro lebih baik sedikit daripada 16. Dia kan macam, kan, again, another macam, of course lah, dia punya beza tu tak banyak. Tapi still lebih baik. Sedikit lah. So, siapa sebenarnya yang patut beli iPhone 16 ni? Okay, bagi pendapat saya, kalau korang ialah yang menggunakan iPhone 12, ataupun lebih lama daripada tu kan, ha, so mungkin sesuai lah, especially untuk ni kan yang dah lebih pada 5 tahun tu kan, sesuai sangatlah untuk korang membeli di iPhone 16. Tapi ingat, even the latest iOS 18 pun dia dah support sehingga kepada iPhone XR, yang tu ialah model daripada tahun 2018. So dah, Apple dah support sampai 6 tahun dah tu. But still, of course, lebih baik kalau kita upgrade lah. Bagi saya 5 tahun tu pun dah cukup long enough. However, tapi kalau korang dah memang menggunakan 15 Pro, 15 Pro Max especially kan, ataupun korang menggunakan even 14 Pro, 14 Pro Max pun, bagi saya korang skip je iPhone 16 ni. Tak berbaloi, tak berbaloi. Unless kalau korang nak terus pergi beli 16 Pro ataupun 16 Pro Max, that's a totally different story. And kalau korang memang duit banyak ataupun korang memang minat mesti tukar phone setiap tahun, terpulang. That's okay, because iPhone 16 Pro Max bagi saya ialah, of course, one of the best smartphone ever for 2024 lah. Okay, for me personally, macam saya sekarang menggunakan, saya ada beberapa lah, 12 Pro Max, 13 Pro Max dan juga iPad Pro M2. So, ini ialah tools yang saya gunakan untuk buat video creation. Cumanya, there are some jobs, especially yang memerlukan site visit ataupun vlogging, diorang dah tak nak yang 15 ke bawah ataupun 14 ke bawah, dia tak nak lah. So, minimum must be 15. So, mungkin, saya pun tengah consider, mungkin saya akan ambil 16 Pro Max. Tapi itu pun purely more because of the job requirement rather than sebab saya nak tukar sangat lah. Macam itulah. Thank you guys sebab tengok video ni sampai habis. Again, pada yang belum subscribe, please subscribe and support the channel. InsyaAllah saya akan keluarkan lebih banyak lagi video-video tech review dan ulasan yang panjang detail seperti ini. Kalau korang nak tengok video yang short version, boleh tengok di TikTok saya ataupun IG. Dan yang long version, saya akan cuba huraikan dekat sini. Kena rajin-rajin sikit lah upload lepas ni. Please support. Please comment dekat bawah your pendapat korang. Apa korang rasa tentang video ni, especially, I mean, betul ke kalau korang sendiri akan skip ke iPhone 16 ataupun korang akan purchase terus iPhone 16, 16 Pro, 16 Pro Max? Kalau korang beli, korang beli mana-mana, model mana? Saya nak tahu. Kita nak ramai ke, nak bagi orang kata meriah ke lagi comment section tu. And of course, jumpa di next video.